Hey guys and welcome to another video. So dalam video ni kita akan tunjukkan cara untuk stream daripada PC menggunakan OBS ke Instagram Live. So contoh yang admin dah pernah buat dekat Renegade Live sendiri, korang boleh tengok sini ataupun sini. So dalam tutorial ni kita akan tunjukkan cara macam nak buat live tu di Instagram. So make sure korang follow semua step ni dengan teliti. Make sure check description untuk semua instruction, semua download page dia dan juga dia punya coding untuk copy paste. And kalau ada apa-apa issue, just press pause ataupun paling kurang pun if anything's wrong, just comment ataupun DM di Instagram kalau korang ada menghadapi apa-apa issue ataupun problem. Okay, so let's get into the video. Okay, so first step kita akan download 3 program and then 1 file. So korang boleh check dekat description, admin dah letak dah. Program yang pertama merupakan PHP. Okay, PHP ni macam command prompt tapi dia menggunakan language coding dia sendiri. So dekat download page ni kita ada x64 dengan x86. Korang kena make sure korang download architecture yang correct untuk PC korang. Cara nak check dia, pergi dekat Windows ni, tulis this PC, right click, properties. Okay, dekat sini dia tulis 64-bit operating system, 64 base processor. So kalau untuk admin punya 64, kita ambil yang thread safe. So download this one. Next, kita download Composer. Pergi kat sini, download and run Composer, klik and then save. Untuk program ketiga, kita download API untuk run Instagram Live ni. Dekat bahagian sini, clone or download, tekan dan tekan download zip. Save file. Okay, untuk keempat ni, dia merupakan file saja, dia bukan program. So, dekat link, dekat description, korang klik and then dia akan automatically download file tu. Save. So, kalau korang boleh nampak kat screen sekarang, kita ada 3 program. Kita ada PHP, kita ada Composer, kita ada Instagram Live API dan juga dia punya file tu cert.pem. Okay, so total ada 4. So untuk step kedua, kita nak extract 2 zip file ni, iaitu PHP dan juga Instagram Live API. Kita buat dia punya own specific folder. Kita namakan PHP. Dan kita namakan Instagram Live. Okay. So buka zip file ni. Tekan extract to. And then kita scroll ke desktop. And PHP. So ini merupakan destinasi yang admin dah set. Tapi kalau korang ada folder sendiri, boleh cari dekat bahagian area sini. Dalam korang punya PC. So press OK. Tekan extract. Kita double check dalam folder PHP. Okay, betul. Semua ada dalam sini. Next untuk Instagram Live pula. Double click. Extract to. Desktop. Instagram Live. And then press OK. Kita double check lagi sekali. Okay, correct. Betul ada. Okay, untuk step ketiga, kita nak gerakkan file ni, cert.pem, ke dalam folder PHP. So, apa korang buat? Right click. Cut. Buka folder PHP. Pergi ke extras. Pergi ke SSL. And paste. Okay. So, untuk step seterusnya, kita pergi ke Composer dan kita run dia punya setup. Tekan next. And then, dekat browse ni, korang cari balik folder PHP tu. So, sini, PHP. And then select file PHP. And then dia akan tulis type ni under application. So, klik ni and tekan open. Then, tekan next. Next. Install. And then tekan finish. Okay, untuk the next step, kita buka folder PHP kita. Double click. And kita scroll bawah sampai nampak PHP. And type di sini tulis configuration settings. Okay, untuk korang yang tak reti buka ini file, apa korang buat is right click. Open with Notepad. So, Notepad ni akan keluar.
kita tekan CTRL-F ataupun Ctrl F dan tulis curl, curl. Tekan find next. And then kita akan sampai ke sini, extension php curl.dll. So make sure korang pay attention kepada part ni, sebab part ni yang paling senang untuk terlepas satu kata ataupun terlepas satu step. So untuk step ni, apa kita nak buat adalah delete semicolon ni untuk activatekan line of code ni. So apa kita buat is just simply pilih semicolon ni and delete untuk extension php curl. Next, kita pergi ke extension php gd2.dll. Same thing, select semicolon and delete. Seterusnya, kita pergi ke extension php exif.dll. Same thing, semicolon and delete. Kemudian, Ctrl F lagi sekali, curl, sini, and then find next. Kita akan sampai ke area sini. Seterusnya, kita nak pergi ke curl.cainfo. Kita pilih semicolon ni dan kita delete. Okay. So, next step, apa kita nak buat adalah kita pergi ke PHP nya folder tadi, scroll balik atas, pergi ke bahagian extras, pergi ke SSL, tekan address bar atas sini, dan dia akan select location sini, right click, copy. Okay, pergi balik dekat notepad ni, dekat bahagian equals ni, kita buka quote, and then kita paste. And then, kita ambil /ca cert.pem and tutup quote. So, functionnya, kita ada line of code ni adalah untuk suruh program ni tarik file CA cert yang kita move awal tadi ke dalam program kita untuk live. Ini adalah certificate untuk something like an SSL certificate yang di emulated. Okay, so next, korang tekan file and tekan save and then tutup notepad. So next step, kita akan run command prompt, pergi ke Windows punya logo ni and klik, tulis command prompt, right click, run as administrator and press OK. Alright, so bila command prompt dah run, kita tulis dulu cd and space. Kemudian kita buka kita punya Instagram live punya folder ni, sampai ke area sini, tekan address bar and copy. Tutup balik and kita masuk balik ke command prompt dan kita paste. Dan kemudian tekan enter. Lepas tekan enter tu, kita akan tulis a line of code. Admin dah tulis dekat dalam description, so korang perlu just copy and paste, tapi admin akan tulis again on screen. Dia punya line of code adalah composer space require space mgp 25 /instagram -php space react /child -process and then tekan enter. So kalau korang boleh nampak, dia tengah updating. What it's doing is that dia akan update semua segala files daripada server GitHub and making sure korang ada file-file yang diperlukan untuk live menggunakan API Instagram ni. So dalam admin version sini, dia tak panjang. Tapi kalau bila korang first run benda ni, dia akan start download. So kemungkinan dia akan panjang sikit. Tapi korang just biar je dia run sampai dia keluar balik macam ni. Okay. So kita akan move on to the next step. Okay, untuk step seterusnya, kita pergi ke folder Instagram live kita. And then pergi lagi sekali sampai kita nampak this area. Pergi dekat file config ni, right click, open with notepad. And so now korang boleh nampak this little area sini. Dia ada tulis sini IG username dengan IG password. So sini korang tulis korang punya username kat sini. Let's say Renegade. And then password
kat sini. A, B, C, D, F, G. Okay. So, lepas korang dah tulis korang punya username dengan korang punya password, dekat bahagian file ni, tekan save. And then tutup. Kalau korang dah follow everything correctly, kita dah boleh run dah Instagram live. So, what we do is, kita pergi ke command prompt. Kita buka lagi sekali. Right click and run as admin. Next, kita pergi ke folder Instagram live ni. Sampai ke bahagian sini. Ingat always sampai bahagian sini. And tekan address bar. Copy. Dekat sini, jangan lupa tulis CD space. And then baru paste. Control V. And then tekan enter. Lepas tu, kita nak run file Instagram live tu. And step ni yang korang kena ingat setiap kali nak go live. Dia punya code korang boleh check dekat description. Tapi admin akan type lagi sekali. Ia adalah php space dash f space golive.php. Okay. So sini for admin dia akan minta profile OBS. So admin dah buat dah profile OBS. Tapi lepas korang dah run benda ni for the first time and dah save korang punya OBS profile, dia akan keluar macam ni. So admin ada nombor 0 games recording dan nombor 1 IG live. So admin akan pilih nombor 1. So sekarang ni dia tengah logging in to Instagram korang. And make sure korang tak sign in ke dalam Instagram. Sebab kalau korang sign in to Instagram semasa live ni jalan dari PC, dia akan automatic disconnect. So kalau korang nak baca chat ataupun nak tengok live stream tu, tengok daripada account lain. Jangan daripada account sendiri. Okay, so kat screen sekarang ni tulis OBS integration. Would you like the script to automatically start streaming to OBS? Type yes or press enter to ignore. Okay, so ni maksud dia, kalau korang type yes, dia akan automatically run OBS, automatically paste stream key, and automatically set resolution dan juga FPS. So, I think it's better, jangan tekan yes. Admin akan tunjuk korang macam mana nak setupkan OBS untuk Instagram live. So, press enter to ignore. And dekat sini, dia akan tunjukkan stream key. So, stream key ni, setiap kali korang nak go live, dia akan keluarkan stream key yang baru, yang unik untuk session tu. And juga stream URL. So, dengan information ni, kita run OBS dulu. Okay. Seperti korang nampak, ini OBS admin. Daripada OBS punya scene collection. And yang ni admin gunakan untuk stream ke Renegade. So, what we do is, kita ambil semua ni, stream key dia. Kita copy, Ctrl C, pergi ke file, settings, stream. Kita right click, select all, and delete yang previous one. And then paste yang baru ni. Okay. Next, kita ambil URL dia. Kita copy, Ctrl C, pergi balik sini, select semua ni, delete, and then kita paste balik. Then, kita tekan apply. And then press OK. Okay, back to command prompt. Dia tulis sini, please start streaming to the URL and key above. Once you are live, press enter. Okay, maksud dia, kita dah paste tadi stream key dengan URL. Kita tekan sini start streaming. Okay, so sekarang ni OBS dah stream ke stream key tu dan stream URL tu. Lepas dah stream tu, baru korang tekan enter and press enter. Korang akan start live dah. Okay, nampak tak? Dia tengah live sekarang. Okay, lepas korang dah press enter tu, dia akan keluar lagi satu pop-up ni. Instagram live-php command line. So, ini adalah korang punya control center untuk stream tu. Korang tekan help. Dia akan keluarkan semua list function dan juga instruction yang korang boleh buat daripada PC. Including comment, pin comment, question, show question dan juga wave. Ataupun yang paling penting sekali, stop. Kalau korang nak tahu dengan lebih detail macam mana nak set up OBS ni, korang tengok video kita previously dengan Helmin, cara untuk live stream menggunakan OBS. Okay, next step.
untuk stop live stream ni, korang tak boleh just tekan stop streaming dekat OBS. Korang wajib tulis stop dekat Instagram live-php. Sebab kalau korang tak buat macam tu, dia akan stay on live saja. Dia tak akan end. Dia akan stay live sampai bila-bila. And kalau korang tak run ni, benda tu akan berlaku. So what we do is, pergi dekat Instagram live-php punya command console ni, tulis stop and press enter. Next dia akan tanya, would you like to keep the stream archive for 24 hours? Type yes to do so or anything else not to. So maksud line ni, dia kata kalau kita nak save live stream untuk 24 jam untuk orang lain tengok, tulis yes and then type anything else, apa-apa je untuk buat opposite dia. Maksudnya kita tak nak save. Kita tak nak save yang live stream tu. So untuk purposes testing ni, admin tak save. Tapi untuk korang, admin highly recommend sebab nanti orang lain boleh tengok live stream tu. Type something random and then press enter. Okay. So dia akan tulis ni, wrapping up and exiting, ended stream. Couple of tips lagi. Make sure semua benda dah set up sebelum korang tulis untuk start live stream ni. Sebab bila dah start, dia akan direct stream to Instagram. So kalau dia dah stream to Instagram and korang tak sempat nak set up everything, semua benda yang korang tengah buat kat PC tu boleh nampak on stream. Melainkan korang dah set korang punya scene macam admin tadi. So remember that, it's very very important. Okay, thanks guys for watching this video. Make sure korang like and subscribe. Kalau korang apa-apa soalan, isu yang korang menghadapi melalui tutorial ni, jangan lupa untuk komen ataupun DM kami di Instagram @renegadepc. Kita akan try tolong korang untuk get this working. Alright guys, thank you for watching and see you in the next one. Are you open to love?